So guys, welcome back to my channel. So, today is hari sebelum PKP. Today is 5 May. Sekarang 1:50. Sepatutnya kita kena keluar pukul 2, which is I'm on time. Lah tiba on time. Okay, so today kita orang ada iftar. Memang kita dah plan lama for this iftar. So kita dah booking dah pun like last week. So spend our last day of iftar dekat luar lah sebelum PKP. Aku tak tahu kita orang iftar kat mana. Rasanya dekat yang dekat pavilion tu kot, JW Marriott. Aku tak tahu betul ke tak. Later you guys can see lah. Kita orang keluar sebab my parents going to running errands. That's why keluar awal. Kita orang gerak sekali tapi cuma my parents ada hal nak kena settlekan dulu. Hari ni I tak ada kelas. So it's a great time. I'll see you guys in a bit. Helmet buka lah. Kena sampai. So on the way pergi tempat tu ada LV, ada ni, ada Gucci, ada tu sebab kita orang datang sini last year, last 2 years. So let's pun ada. Sini ke? Tak silap dulu tempat kita orang makan kat sini. Sebab on this kind of renovation, kita tukar. So now we are going to Pavilion. Nak jalan-jalan shopping raya. Besok PKP dah. So let's go. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. So memang beli 3 kasut. Hitam putih grey. Hitam putih grey. So this is my outfit for today. Macam biasa lah. Memang tengah bayar. Boomerang. Macam mana boomerang? Tekan lah. Yelah baby nak buat jalan. Adik gerak-gerak ni. Kering info. Parking dekat apa tu? JW Marriott. Ini video call dengan kakak. Mana tadi? Dah minum? Tak apa sah. Dah buka. Sephora Pavilion. So dia ada glow recipe, ada for you. It's all the food. Kabu mangga. This is traditional salad. Gelapnya kat sini. Satu lemah sini. Masak lemak labu, kari ikan tenggiri. It's had a lot of foods. So this is soup, I guess. So this is the noodle station. This is our second time. Before dia pernah ada, tapi dekat atas. So this one is new. Ini semua bubur.
Oh, what is this? Lychee kang, cendol. Oh, cendol. It's all the puddings. Oh my god. Oh my god, the packaging is so cute. Kuih kuih. And I think that's it, but it was so beautiful. Ooh. Oh, ni lagi satu tempat. Ambil sini dulu lah kalau nak ambil. Tahu, saya ambil makanan sini dulu. Ambil makanan sini dulu kalau dia nak ambil. Ada apa sini? Dekat sana ada tadi. Boleh bawa balik yang makan? Boleh. Sama macam sana je? Haa, sama. Sama je. So, this is our food. Hey guys, now I'm back. Dah sampai rumah. Now is 10:30 PM. So, hari ni aku beli daripada Sephora je. Sebenarnya dekat Sephora tadi, dia tak boleh record banyak benda. First, sebab tak ramai orang. Second, salesperson dan Sephora tu dia akan ikut engkau. Sebab tengah COVID ni, so dia nak kawal supaya customer cepat keluar masuk. So, aku beli a few things. Kenapa ada dua paper bag? Sebab first aku masuk, pas aku beli, lepas tu aku keluar balik, aku rasa macam aku perlu beli benda tu. Can relate, faham kan? So, dekat Sephora dekat pavilion ni, the only Sephora that carries quite a lot of new products, I would say. Dia bukan new, dia cuma bukan new yang baru keluar, dia new to Malaysia punya market. For example like Tatcha. Tatcha pun mostly most Sephora dah ada kot. Drunk Elephant, Fenty Beauty, Glow Recipe and so on. So what I bought is I think like 3 item kot beli. Let's unbox. Kita buka yang ni gebu sikit sebab ni first purchase. Tadi aku terpaksa beli payung tau sebab hujan lebat. So aku daripada Sephora to JW Marriott Hotel kena pakai payung.
So mahalnya. Astaghfirullahaladzim. So, oh, dia ada banyak free gift dalam ni. Aku syok sebab jarang Sephora akan bagi free gift banyak. So the first one is this glow recipe sleeping mask. Listen, aku dah lama gila nak benda ni. Dia baru dah masuk Malaysia dah like 1 year kot. Aku aim benda ni daripada sebelum dia masuk Malaysia lagi. And finally now is dah masuk market Malaysia. Tapi itulah cuma dia ada dekat Sephora Pavilion, which is quite far daripada rumah aku. This sleeping mask katanya I heard like a lot of good review about this. Aku excited nak try. And then aku beli juga daripada Glow Recipe. This is avocado melt retinol eye sleeping mask. Ni pun aku banyak dengar good review juga. And yeah, I bought it. Lepas tu, setiap pembelian 350 ke atas dapat this lucky draw. Aku kena cabut undian dapat nombor berapa. So aku dapat nombor 3. So the first one is this Peter Thomas Roth. Ni aku pernah tengok mask ni, tapi mahal. Biasalah mahal kan, Sephora semua mahal. And then this Dr. Jart Cica Pair Serum, ni aku pernah pakai dulu. And then this Hydrating Hair Balm. Dia orang dah stapler kat sini, so aku tak pernah cabut. Hydrating Hair Balm, ni baru aku tak pernah tengok pun. Jenama apa ni? IGK. So and then last but not least, this Sephora Hair Mask. Hair Mask? Kepala otak dia, Hair Mask. Sephora face mask. Dapat sample size. Wow, jalan-jalan Sephora baik hati. Ni kita akan buka kejap lagi. So the next paper bag is, aku keluar daripada Sephora tu, aku macam fikir, ish, tak boleh lah macam ni. Aku dah lama dah benda ni, tapi dia macam tak perlu tau. Dua ni perlu, yang ni macam tak perlu. Sebab dia macam, tak tahulah. Tapi aku dah lama dah aim nak, tapi tak perlu pun. Hai, tak tahulah. Sebenarnya aku nak beli Fresh Vitamin C Serum Nectar tu. Tapi dia ada yang 3 sekali 3, 335. Aku tak boleh lah. Banyak sangat money spend. Tapi itu harga sama je. Tak lah. Aku nak beli yang satu tu je, tapi tak ada. Ada yang 3 dalam satu kotak, which is RM335 kalau tak silap. So aku tak beli yang tu. So next is Glow Recipe juga. This is Glow Recipe Limited Edition. This is Pick Your Pop Lip Duo. So dia ada dua lip balm. Satu Watermelon Pink and lagi satu Limited Edition Color Blueberry Jam. I'm so excited for this. Inilah barang yang aku beli. These three. Aku akan buat review soon kalau rajin. Aku akan buat, aku nak try juga. So let's unbox this free gift. Tapi selalu Sephora bagi free gift cikai-cikai je. Sorry, betul lah kan? Dia tak tahu kan, this one cuma besar je. Patut jajan. Tolong lah skincare je, janganlah make up, tolong lah. Oh ya, yeah. Banyak siap. Tak adalah banyak, cuma besar. Aku dapat mascara. Okay, so the first thing, this charcoal exfoliating wipes. Aku dulu sukalah yang exfoliating wipes yang kasar, but not now. Tapi aku rasa aku boleh guna untuk exfoliate my neck or other than my face lah, sebab aku rasa macam tak suka rasa harsh tu kat muka. So this one. And then I got this Sephora lip balm juga. Aku dah ada dah, aku ada warna biru. Tapi aku tak berapa nak suka. Dia punya tekstur macam keras, susah nak blend, nak tarik tu. Faham tak? Dia keras macam tu. Kesat, that's the word. And then I got this Sephora mascara. Mascara lah, mascara berjadahnya. So that's all for today's vlog and haul. Sephora haul. So yeah, don't forget to like, subscribe and share this video so you guys will not miss any of my videos soon. I'm happy with my purchase. Dah lama gila nak, and finally I got it. So alhamdulillah. See you guys soon. Bye guys. What a wonderful world.